Bro, no gulang di ne. Rungo bay. Iya rungo. Nane pa rungo ay. Oh. No gulang di ne. Guarda ora i pazzi pa. Papà un bariam tro spago della. Kire. Ponci gaya na bro. Bro ponci gaya na. Ye kya hai? Rungo hai. Khet hai. Akhir ponci gaya. Kone langkai kya? Langkai. Ponci. Ponci dia. Wah. Tu buat dia lagi pak lain. Wah. Atu orang orang eh. Rapi saya miris nega sok nyokwa. Amal ni pak aku kanan. Ayah aku lima jaga tepu sang nama ayah. Tapi sang nama sok sok aja. So so, bro, seram lo, sesi ni kata. Kilo, aku seram amlo ke, amlo kat zip, gaut, garta, sesi, okay, sesi, okay, jat. Sangat ni, so kepada tu pada ayat, telo tek ya. So so, gaya ngul parat. Bulu berkokai, cuma tu.